Jabat Pendidikan Daerah PPD perlu melipatgandakan usaha untuk mengenal pasti mana-mana sekolah yang mempunyai risiko berlaku kes buli. Ia boleh dilakukan melalui kaedah micro-targeting bagi mengesan sekolah berisiko serta sebagai langkah pencegahan awal sebelum buli berlaku. Menteri Pendidikan Datuk Seri Mahathir Khalid berkata, pada masa ini sekolah-sekolah di setiap daerah telah dikategorikan mengikut tahap disiplin dan pembelajaran. PPD juga perlu menyiasat punca berlaku masalah disiplin di sekolah sama ada terlibat dengan dadah, ponteng sekolah atau gangsterisme. Beliau mengulas mengenai pelajar tingkatan 1 di Seri Aman yang memberi rakan sekelasnya makan mi goreng yang diletakkan racun lipas kemarin. Mangsa masih dirawat di Hospital Seri Aman manakala suspek telah dibebaskan dengan jaminan polis setelah selesai diambil keterangan. Beliau ditemui pembita selepas merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Si Kijang di Segamat, Johor. Diminta mengulas mengenai kerjasama ibu bapa dan guru dalam pelaksanaan sistem kemahiran berfikiran aras tinggi KBAT di sekolah. Datuk Seri Mahathir berkata ia bagi memastikan murid berpengetahuan luas. Ini kerana pengetahuan dalam kelas dan luar kelas tidak sama serta perlu digabungkan seterusnya membentuk murid yang berkemahiran dan mampu berfikir lebih tinggi. Kerjasama itu juga membagi memastikan sistem KBAT yang dilaksanakan Kementerian Pendidikan difahami dan tujuannya sampai kepada masyarakat.